Okay guys. Okay guys, assalamualaikum. Jumpa lagi guys. Kita hari ini kita layan futsal guys. Okay, inilah member kita semua. Ini malam kita layan futsal. Okay, halo Bang Amir. Ada kata-kata nak bagi? Kata-kata. Nah, ucapan ke apa sebenarnya kita malam ni? Okay, selamat beraksi semua. Okay. Itu sahajalah. Itu sahaja? Itu sahaja. Okey. Untuk negara. Baik. Adi. Haa, ada kata-kata nak bagi tak? Haa, sila. Tak ada, mak malu eh. Boleh. Assalamualaikum, Zu. Assalamualaikum. Ada kata-kata nak bagi? Ucapan sempena kait? Ucapan ni, kalau boleh. Cukup kau orang lah. Ah baik. Jangan main kumpang lagi. Reformasi. Reformasi. Okay you, thank you you. Assalamualaikum. Baik. Okay guys. Bukan dekat ni. Ah baik. Okay. Tunggu lagi eh. Okay guys. Bel. Jap. Assalamualaikum. Marilah mengundi. ingatkan nak futsal mengundi. Tak apa. Janji padu eh. Okay baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay guys, inilah member kita guys. Semua malam ini kita on layan futsal. Okay guys, jumpa lagi. Terbaik. Assalamualaikum. Salam. Maju sukan negara.